Syukur lah kot noh. Banyak-banyak sangat pun dia jemu sahabat Nabi Abdullah ibn Mas'ud bila ditanya, macam mana hampa mengaji kat Nabi? Dia jawab, Nabi kata, dia kata, kana yatakhawwaluna al-ayyam khasyat as-sa'amati alaina. Apa maksud dia? Ibn Mas'ud kata, Nabi pilih hari-hari yang tertentu sahaja untuk dia bagi kuliah kat kami. Kerana Nabi bimbang kot kami jemu. Bila naik rasa jemu, wah, hak elok pun dia kata tak elok. Ha, sebab tu kita kena ni. Nabi pilih hari-hari tertentu, masa-masa tertentu yang sesuai. Bila orang perempuan minta kat Nabi supaya Nabi bagi kuliah khas untuk mereka, Nabi setuju hari Khamis untuk wanita sahaja. Hari lain, wanita dan juga lelaki. Boleh hadir. Boleh hadir. Tapi hari Khamis tu untuk wanita sahaja. Mereka nak tanya benda-benda yang berkaitan dengan mereka sahaja. Ha. Boleh, Nabi. Jadi kita pun ambil petunjuk daripada situ. Janganlah banyak-banyak sangat. Nanti dia jemu. Ha. Kalau naik meluat tu, habislah. Sementara nak tak meluat lagi, berhenti dulu. Esok lusa kita sambung lagi. Wallahu alam, ada salah silap, minta maaf banyak-banyak. Kalau ada pihak yang rasa tersinggung, anda minta maaf banyak-banyak. Bukan anda niat nak singgung siapa-siapa. Tak ada, tak ada. Apa yang anda tahu itu benar, anda cakap. Yang anda tak tahu, wallahu alam bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.